Hari ni kita dah siap dekor dekat Mutiara Rini. Suara teruk sikit eh, demam. Tapi demam pun still kita datang. Okay, tengok rumah ni. Okay, so kita ubah mood dia. Kita buat konsep mewah sikit. Kita tengok langsir. Langsir daripada Izzah eh. Siapa nak buat langsir cantik macam ni boleh contact akak. Okay, so kita tengok bunga kita. Okay. So ni semua kita buat konsep mewah sikit, ala-ala hotel sikit. Okay, kita pasangkan diamond mirror. Okay, kita tengok daripada view sini. Okay, sebelum ni ruang tamu ni dia dia itulah problem sikit. So kita dah makeover balik. Okay, ruang seterusnya ruang TV. Okay, ni ruang TV. Ni pekerja kita. High sikit sis. Aziz tengah buat cleaning. Cleaning mozek. Chat. Okay, so ni ruang makan. Okay, ruang makan. Tengok dari jauh sikit. Okay, kita tukar lampu. Lampu, dua chandelier. Dua chandelier dekat meja makan. Dua chandelier kat depan semua kita tukar. So, kita buat konsep modern tapi masih lagi ada elemen mewah. So, dia masih ada warna gold, jam gold. Sofa dia pun warna gold, kursi dia. So, tak adalah kita terkejut sangat kan. Sebab kita nak simple, mewah dan modern dalam masa yang sama. Okay, so ni ruang kat tangga. Untuk tempat balik kerja, letak kunci, letak handbag. So, tempat bersiap-siap sebelum nak keluar. Okay. So, dekat sini memang Wani buatkan perubahan dia daripada mewah ke modern. Boleh nampak tak? Oh lah, pintu.